Hey, apa kabar semua? Welcome to my channel. Jadi hari ini saya nak buka kotak-kotak lama saya. Jadi mana yang terlebih ataupun air yang dah tak berapa mahu sangat, I nak let go, nak jual dekat my website carousel.com bertayar. Tu dia ada tulis dalam huruf-huruf laman website saya. Jemput je, datang visit. Agak-agak apalah ada dalam kotak ni. Meh kita tengok. Tahun 2018 is a very good year. Okay, apa kita ada kat sini? Itu ya, the Jetson. Jadi ada seorang customer baik hati nak beli. Oh, kereta ni I suka, memang best. Dia warna pink. Dia ada tulisan Barbie. I guess dia memang untuk Barbie doll punya kereta lah. Tapi saiz kecil begini memang untuk budak-budak lelaki je lah main. Okay. Based on 14 Corvette Stingray. Quite nice. Pink. Saya rasa yang ni ramai suka. Hot Wheels High. Dia school bus. Tapi dia kalau turun track tu memang laju lah. Cantik. Kalau tengok belakang tu tengok ada engine jet turbo. Wow. Memang awesome. I suka. Jadi, terima kasih sebab menonton kawan-kawan. Ada minat, boleh beli kat website saya. Please click like and subscribe. Bye!